Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Hari ini, kumpulan saya akan menerangkan tentang konsep kohesi, koheren dan analisis artikel Baiklah, tanpa membuang masa kumpulan kami ini diwakili oleh saya, Muhammad M. Hazim bin Ibrahim dan Muhammad Faiz Nur Haikal serta Muhammad Taufik Seterusnya kita akan pergi kepada bab uh, pengenalan bagi uh, as, konsep kohesi, koheren dan juga analisis ini. Baiklah, dalam penulisan akademik, aspek kohesi dan koheren memainkan peranan yang penting dalam memastikan sesuatu teks mudah uh, sesuatu teks untuk mudah difahami dan tersusun serta mempunyai idea yang uh, susur galur idea yang lebih baik. Kemudian uh, kohesi pula merujuk kepada pertautan antara ayat atau perenggan melalui penggunaan seperti penanda wacana, kata ganti nama diri, pengulangan atau penghubungan yang berfungsi untuk menyatukan idea dalam sesebuah teks. Uh, selain itu, koheren pula merujuk kepada keutuhan dan kesinambungan makna kepada keseluruhan sebuah penulisan iaitu bagaimana isi dan hujah uh, disusun secara teratur supaya pembaca dapat mengikuti jalan pemikiran penulis dengan lebih jelas. Kedua-dua elemen ini saling melengkapi antara satu sama lain dan menjadi asas yang utama kepada penulisan akademik yang berkualiti serta berkesan dalam menyampaikan maklumat dan hujah secara sistematik. Baiklah. Itu dia pengenalan secara umum bagi aspek koheren dan kohesi serta analisis Seterusnya, kita akan pergi kepada konsep kohesi Konsep kohesi ini akan dibentangkan oleh saya, Muhammad Iman Hazim Manakala konsep koheren dan analisis akan dibentangkan oleh dua lagi ahli kumpulan saya Baiklah, kita terus kepada konsep kohesi Apakah yang dimaksudkan dengan kohesi? Kohesi ini merujuk kepada hubungan atau pertautan antara unsur bahasa dalam sesuatu teks yang membentuk kesatuan dari segi bentuk dan strukturnya. Kohesi ini bertujuan untuk menghubungkan ayat, frasa ataupun klausa agar keseluruhan teks tersebut kelihatan tersusun dan mudah difahami oleh pembaca. Baiklah, menurut Haliday dan Hassan 1976, Kohesi ialah unsur linguistik yang dapat menghubungkan satu bahagian teks dengan bahagian yang lain melalui penggunaan alat-alat bahasa tertentu yang disebut sebagai peranti kohesi atau dalam bahasa Inggerisnya disebut sebagai cohesive device. Seterusnya ialah kohesi boleh terhasil melalui pelbagai cara. Terdapat lima, ajara, terdapat lima jenis kohesi utama iaitu rujukan, reference, penggantian, substitution, pengguguran, elipsis, pengulangan, repetition dan penyambungan conjunction. Baiklah. Tanpa membuang masa, mari kita pergi melusuri secara lebih mendalam kepada lima-lima jenis kohesi utama ini. Baiklah, seperti yang disebutkan tadi, terdapat lima jenis kohesi yang utama iaitu rujukan reference penggantian substitution penguburan ellipsis pengulangan repetition penyambungan conjunction Baiklah sekarang kita akan aa, pergi kepada lima jenis utama untuk kohesi Yang pertama ialah rujukan iaitu reference Apakah yang dimaksudkan dengan rujukan Apakah yang dimaksudkan dengan rujukan Rujukan ialah penggunaan kata ganti nama atau penanda tertentu untuk merujuk kepada sesuatu unsur yang telah atau akan disebut di dalam sebuah ayat ataupun teks. Baik. Uh, untuk menerangkan dengan lebih jelas, marilah kita lihat kepada contoh bagi jenis rujukan ini. Contoh yang dapat saya kemukakan ialah Ali membeli sebuah buku. Dia membaca buku itu. Setiap malam Baiklah, jika dilihat di sini Penggunaan perkataan dia Merujuk kepada Ali Ia mewujudkan hubungan antara dua ayat uh, Apa yang dimaksudkan Ialah Penggunaan kata dia itu Dapat digunakan Bagi menggantikan uh, Nama Ali Maksudnya, dia itu merujuk kepada Ali tanpa mengulangi lagi Nama tersebut Seterusnya, kita akan bergerak kepada jenis kohesi yang kedua iaitu penggantian iaitu, ataupun substitution. Pergantian ini berlaku apabila sesuatu perkataan atau frasa digantikan dengan unsur yang lain untuk mengelakkan sesuatu pengulangan. Contoh yang saya dapat kemukakan untuk uh, jenis penggantian ini ialah saya Mahu secawan teh dan Ali juga mahu yang sama. Di sini frasa yang sama pada akhir ayat tersebut dapat merujuk kepada penggantian frasa secawan teh. Bermaksud secawan teh, frasa secawan teh itu tidaklah perlu disebut lagi kerana aa, frasa yang sama telah diletakkan di akhir ayat tersebut. Maka saya mahu secawan teh dan Ali juga mahu yang sama Bermaksud Ali juga mahukan secawan teh Seterusnya ialah jenis pengguguran Ataupun elipsis Pengguguran ialah pembuangan unsur bahasa Yang boleh difahami melalui konteks ayat uh, Maksudnya di sini ialah Sesebuah frasa ataupun perkataan tidaklah harus sentiasa disebut di dalam sesebuah ayat kerana ayat tersebut dapat difahami oleh pembaca dari segi maknanya. Sebagai contoh, bagi jenis pengguguran eliksis ini ialah Ahmad membeli buku di kedai sentosa manakala Fatimah di kedai ceria. Di dalam konteks ini, perkataan membeli buku dapat digugurkan kerana ianya telah disebut di dalam ayat sebelumnya iaitu Ahmad membeli buku di kedai Sentosa. Jadi pada frasa uh, yang lain Fat, manakala Fatimah di manakala Fatimah di kedai ceria uh, perkataan membeli buku tidaklah harus disebut semula kerana ayat tersebut telah menerangkan uh, situasi membeli buku tersebut maka Ahmad membeli buku di kedai Sentosa manakala Fatimah di kedai Ceria seterusnya ialah jenis pengulangan iaitu repetition pengulangan ini digunakan bagi menegaskan idea-idea penting atau untuk mengekalkan fokus sesuatu topik di dalam sesebuah teks atau ayat. Apa yang dimaksudkan di sini ialah sesuatu perkataan, ini, sesuatu perkataan itu akan disebut berkali-kali di dalam sebuah teks untuk memberikan penekanan dan fokus terhadap isu tersebut ataupun perkataan yang disebutkan di dalam teks tersebut. Sebagai contoh, disiplin merupakan asas kejayaan tanpa disiplin, seseorang mudah gagal untuk mencapai sesebuah matlamat. Di sini, pengulangan perkataan disiplin menegaskan kepentingannya dalam konteks ayat tersebut. Jika kita lihat ayat ini ialah ayat ini disiplin ini menjadi inti di dalam ayat tersebut kerana ianya digunakan secara berkali-kali. Maka disiplin ini menjadi idea yang penting kepada ayat tersebut seterusnya bagi jenis kohesi yang terakhir ialah penyambungan ataupun conjunction penyambungan melibatkan penggunaan kata hubung untuk mengaitkan ayat atau idea agar aliran penulisan menjadi lebih lancar Apa yang dimasukkan di sini ialah penyambungan ini memerlukan kata penghubung seperti dan serta atau kerana sebab dan sebagainya untuk menjadikan sebuah ayat itu lebih gramat lebih gramatis Sebagai contoh pelajar perlulah menyiapkan tugasan tepat pada masa dan mereka perlu membuat rujukan tambahan di dalam ayat ini, terdapat satu kata hubung iaitu dan. Ia, kata hubung dan ini menggabungkan dua jenis ayat dan menjadikan satu ayat majmuk. Ayat yang pertama ialah pelajar perlu menyiapkan tugasan tepat pada masa. Ayat yang kedua pula ialah mereka perlu membuat rujukan tambahan. Maka, penggunaan kata hubung digunakan untuk menggabungkan dua ayat tunggal ini menjadi satu ayat majmuk dan terhasillah pelajar perlu menyiapkan tugasan mereka tepat pada masa dan mereka perlu membuat rujukan tambahan perkataan dan ini berfungsi untuk menghubungkan dua idea yang berkaitan baiklah itu dia tadi kita dapat lihat ke lima lima jenis kohesi yang utama baiklah sekarang kita akan pergi kepada kesimpulan bagi tajuk aspek kohesi ini. Secara keseluruhannya, kohesi merupakan elemen yang sangat penting dalam penulisan akademik bagi memastikan kesinambungan dan hubungan logik antara idea. Penggunaan peranti kohesi, iaitu kohesi device yang berkesan, dapat menghasilkan teks yang tersusun jelas dan mudah difahami, sekaligus ianya dapat mencerminkan kematangan dan profesionalisme penulis akademik. Koesi ini haruslah digunakan oleh semua penulis akademik bagi me bagi mewujudkan dan melahirkan sebuah penulisan yang berkualiti. Sekian itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada rakan kumpulan saya untuk membentangkan tentang konsep koheren pula. Seterusnya, saya akan membentangkan tajuk koheren dalam penulisan akademik. Topik ini sangat penting kerana keutuhan dan kesatuan idea merupakan asas kepada keberkesanan penulisan ilmiah yang berkualiti. Konsep koheren. Koheren bermaksud keutuhan dan kesatuan makna dalam sesebuah teks yang memastikan setiap ayat dan perenggan saling berkaitan antara satu sama lain secara logik. Dalam penulisan akademik, koheren menunjukkan hubungan yang sangat rapat antara isi, hujah dan bukti supaya pembaca dapat mengikuti aliran pemikiran penulis tanpa kekeliruan. Penulisan koheren bukan sekadar menggunakan bahasa yang gramatis tetapi juga menunjukkan disiplin intelektual dan kejelasan struktur hujah tanpa koheren sesuatu penulisan akan kelihatan tidak tersusun hujah menjadi longgar dan mesej gagal disampaikan dengan tepat seterusnya kepentingan koheren mengapa koheren sangat penting dalam penulisan akademik pertama koheren menjamin kefahaman pembaca apabila idea disusun secara teratur pembaca dapat mengikuti hujah dengan jelas Kedua, ia meningkatkan kredibiliti penulis akademik kerana susunan isi yang logik mencerminkan kematangan pemikiran. Yang ketiga, koheren mewujudkan kesinambungan hujah. Setiap perenggan membawa maksud baharu tetapi masih berpaut pada tema utama. Akhir sekali, koheren memperlihatkan profesionalisme dan menjadikan penulisan lebih bernilai imiah. Dengan kata lain, Koheren adalah nadi yang memastikan keseluruhan wacana akademik bergerak dalam satu arah yang jelas dan berpaksikan objektif utama. Selain itu, kesinambungan tema dan fokus. Semua isi dalam sesuatu teks perlu berpusat kepada tajuk utama tanpa menyimpang kepada perkara sampingan. Akhir sekali, struktur ayat yang mantap. Ayat topik perlu diletakkan di awal perenggan diikuti ayat huraian, contoh dan penegasan. Kaedah ini memudahkan pembaca memahami maksud penulis dengan cepat. Seterusnya, saya akan membentangkan tajuk kohesi dalam penulisan akademik dengan meneliti contoh daripada artikel yang bertajuk Bahasa Melayu dalam arus globalisasi, keutuhan jati diri dan Ketakatan Budaya Melayu yang ditulis oleh Zaliza Zubir dan rakan-rakan. Kohesi merujuk kepada hubungan bentuk dan tata bahasa yang menghubungkan ayat-ayat dalam sesebuah teks supaya wujud kesinambungan idea. Dalam penulisan akademik, kohesi amat penting kerana ia menjadikan teks berstruktur, tersusun dan mudah difahami oleh pembaca. Bahagian yang saya pilih untuk menerangkan konsep kohesi ialah pada bab 3 Bahasa Melayu dalam arus globalisasi. Dalam perenggan yang bermula dengan ayat Di Malaysia, bahasa Melayu merupakan alat perhubungan antara masyarakat dan mencerminkan jati diri masyarakat Melayu. Bahagian ini memperlihatkan kohesi tata bahasa yang kuat penulis menggunakan kata hubung seperti kerana, iaitu dan oleh itu bagi menghubungkan sebab, penerangan dan kesimpulan antara ayat. Sebagai contoh, ayat "Hal ini terbukti kerana" menunjukkan hubungan langsung dengan ayat sebelumnya yang membincangkan peranan bahasa Melayu sebagai penggerak tamadun bangsa. Penggunaan kata ganti hal ini juga berfungsi sebagai rujukan anafora iaitu perkataan yang merujuk kembali kepada maklumat terdahulu dalam teks hal ini menjadikan keseluruhan perenggan itu beraliran lancar dan tidak terputus selain itu perenggan ini juga menunjukkan kohesi leksikal iaitu hubungan perkataan yang mengukuhkan makna penulis berulang kali menggunakan istilah bahasa Melayu bagi memastikan fokus idea tidak menyimpang walaupun pengulangan berlaku ia bukan pengulangan kosong tetapi strategi untuk menegaskan kepentingan bahasa Melayu sebagai simbol jati diri bangsa dan alat penyatuan masyarakat Selepas itu unsur koheren koheren dapat dilihat melalui beberapa unsur utama antaranya ialah kaitan logik antara ayat dan perenggan. Setiap ayat mestilah menyokong ayat sebelumnya dan membuka ruang kepada idea yang seterusnya. Perenggan seterusnya pula perlu membawa kesinambungan daripada perenggan sebelumnya. Seterusnya, penggunaan penanda wacana iaitu kata penghubung seperti oleh itu, di samping itu, justeru, namun begitu dan kesimpulannya. Penanda ini bertindak sebagai jabatan pemikiran antara satu bahagian dengan bahagian yang lain. Baik, saya akan terangkan definisi kejelasan dalam penulisan akademik. Kejelasan merujuk kepada tahap keterbacaan dan kefahaman sesuatu teks. Dalam penulisan akademik, kejelasan bermaksud penyampaian idea, hujah dan dapatan kajian secara tepat iaitu tidak mengelirukan atau bersifat kabur. Kedua, Tersusun susun mengikut ada logik dan struktur yang sistematik. Ketiga, mudah difahami sesuai dengan tahap pembaca sasaran sama ada pelajar, pesyarah atau penyelidik. Kejelasan bukan sekadar gaya bahasa tetapi juga mencerminkan ketelitian intelektual dan kejujuran ilmiah penulis. Baiklah kedua, prinsip kejelasan dalam penulisan akademik. Berikut ialah prinsip-prinsip utama yang menyokong kejelasannya. Yang pertama, koheren dan kohesif. Koheren merupakan kepada kesinambungan antara idea perenggan dan bahagian teks. Kohesi pula merujuk kepada penggunaan penanda wacana dan struktur tata bahasa yang menghubungkan ayat. Contoh penanda wacananya adalah tambahan pula namun begitu sebaliknya oleh itu. Yang kedua pula, bahasa formal dan objektif. Elak, elakkan bahasa bersifat peribadi, emosi dan retorik. Gunakan istilah teknikal yang sesuai dengan bidang kajian. Yang ketiga, sutut ayat yang mantap. Ayat tidak terlalu panjang atau kompleks. Subjek dan predikat yang jelas. Elakkan ayat pasif yang berlebihan. Dan yang keempat, penggunaan istilah yang tepat. Istilah mestilah konsisten dan sesuai dengan konteks akademik. Rujuk kamus, istilah atau sumber seperti tata bahasa Dewan atau ketepatan. Baik, yang ketiga, strategi meningkatkan kejelasan. Berikut ialah strategi praktikal untuk memastikan kejelasan dalam penulisan. Atau strateginya adalah perancangan awal, penulisan draft, semakan semula, maklum balas akan sebaya dan penggunaan teknologi. Baiklah, perancangan awal ini adalah rangka isi dan susuk atau sebelum menulis. Dan penulisan draft, tulis draft pertama tanpa terlalu memikirkan kesempurnaan. Saya makan semula perbaiki ayat struktur dan istilah selepas draft siap. Yang keempat, malu-malas akan sebaya minta orang lain baca dan beri komen. Dan yang terakhir, penggunaan teknologi iaitu gunakan perisian, semak tata bahasa dan gaya penulisan. Baiklah yang keempat, contoh aplikasi kejelasan Baiklah, kita lihat dulu contoh yang kurang jelas. Kajian ini penting kerana banyak perkara yang perlu diketahui oleh masyarakat. Dalam ayat ini kita dapat lihat dan ayat tersebut agak kurang jelas apa yang hendak disampaikan. Baiklah, kita pergi pula pada contoh yang lebih jelas. Kajian ini penting kerana ia menganalisis kesan penggunaan media sosial terhadap tahap keprihatinan remaja terhadap isu alam sekitar di Malaysia. Ayat ini Dapat menyatakan tulisan yang jelas yang menyatakan fokus kajian subjek kajian lokasi atau konteks dan tujuan kajian ini menunjukkan uh, ayat tersebut dapat memberi uh, contoh yang lebih jelas ketika menyampaikan sesuatu ayat. Baiklah yang kelima kepentingan kejelasan dalam penulisan akademik kejelasan bukan sekadar gaya tetapi keperluan asas dalam penulisan akademik kerana Memudahkan pembaca memahami hujah dan dapatan Kedua, meningkatkan kredibiliti penulis Ketiga, mengelakkan salah tafsir terhadap maklumat Dan yang keempat, membantu persyarah menilai dengan adil Dan yang terakhir, meningkatkan peluang penerbitan jurnal dan tesis Yang kanan, kejelasan dalam bahagian penulisan akademik Baiklah, kita dapat lihat uh, dalam bahagian penulisan akademik Terdapat pendahuluan sorotan literatur metodologi dapatan dan perbincangan dan kesimpulan. Baiklah, kita pergi dulu kepada pendahuluan. Pendahuluan ini menyatakan latar belakang masalah kajian dan objektif secara terang. Sorotan literatur pula susun kajian lepas mengikut tema atau kronologi. Ketiga pula, metodologi iaitu terangkan kaedah kajian dengan istilah yang tepat dan tidak kabur. Dapatan dan perbincangan pula Gunakan jadual, graf dan huraian yang mudah difahami Dan akhir sekali kesimpulan Rumuskan dapatan utama dan cadangan secara padat dan jelas Baiklah yang tak pula Iaitu perujukan dan sokongan akademik Untuk memastikan kejelasan penulis disarankan merujuk kepada Beberapa perujukan seperti Tata Bahasa Dewan iaitu DBP Kedua, paduan penulisan tesis universiti. Ketiga, gaya penulisan APA, MLA, Chicago untuk konsistensi rujukan. Dan yang terakhir, buku seperti The Element of Academic Style oleh Eric Hayat. Ya, mari kita lihat uh, contoh artikel yang saya ambil yang dapat uh, hubung kait dengan aplikasi kejelasan. Baiklah, kita pergi yang pertama iaitu kejelasan dari segi bahasa dan istilah. Penulis menggunakan bahasa yang formal dan tepat dengan istilah yang sesuai Dalam bidang akademik seperti ekonomi, sosiologi, budaya, teknologi maklumat, transformasi sejarah, interaksi rentas masa dan ruang Penggunaan istilah ini menunjukkan kejelasan dalam penyampaian makna kerana setiap istilah menggambarkan aspek tertentu dalam globalisasi Kedua, kejelasan dari segi suatu ayat Setiap perenggan disusun dengan jelas dan logik Okey. Perenggan pertama menjelaskan definisi globalisasi menurut pelbagai sajana UNESCO Mittelman Waters. Perenggan kedua pula memberi penjelasan tambahan berdasarkan kamus dewan dan pandangan umum ahli akademik. Susunan ini membantu pembaca memahami makna globalisasi secara menyeluruh dan tersusun. Ketiga pula, kejelasan dari segi idea utama Adil utama tentang globalisasi sebagai proses yang menyatukan dunia dari segi ekonomi, sosial, politik dan budaya disampaikan secara konsisten. Huraian diberikan contoh seperti proses ekonomi, sosial, teknologi, politik dan budaya yang terhasil daripada ciri-ciri dalam pengeluaran, penggunaan dan perdagangan barangan serta aset. Ini menunjukkan penulis menjelaskan konsep secara menyeluruh dan tidak mengelirukan. Baiklah, kita pergi yang keempat pula, kejelasan dari segi rujukan dan sumber. Penulis menyatakan sumber definisi dengan jelas. Contohnya, Merriam 1996 dan Waters 1995. Yang meningkatkan kejelasan dan kredibiliti maklumat. Pembaca dapat mengenal pasti bahawa idea tersebut bukan pandangan peribadi semata-mata, tetapi disokong oleh tokoh tertentu. Baiklah, yang kelima pula Kejelasan dari segi hubungan idea Setiap ayat mempunyai kesinambungan yang baik Melalui penanda wacana seperti menurut Manakala, selain itu Hak ini bermaksud Yang membantu pembaca Mengikut aliran ujah dengan mudah Ini menjadikan penerang, penerangan globalisasi lebih jelas dan teratur Baiklah, secara kesimpulannya Petikan ini menunjukkan aplikasi kejelasan atau dalam bahasa Inggerisnya clarity yang baik melalui penggunaan bahasa ilmiah yang tepat. Susunan ini yang teratur, penjelasan istilah yang sesuai serta rujukan tokoh yang jelas. Semua elemen ini membantu pembaca memahami konsep globalisasi dengan lebih mudah, tepat dan menyeluruh.